Gente, la shit duró. Duró. Tak, jangan bagi Haji kami asyik roh. Boleh. Dia yang family kan? Yeah. Check weapons and Siapa gear. Family We're ni holding mana? for deployment. Tak boleh buka masuk. Masuk. Over. Over. Drop a knife. Wait. This is here. This is here if you need. Plunder. I will secure cash by completing contracts. I will take more limited guns. Yeah, I'll go. Copy, I'm on it. Enemy soldier incoming. Dia buat kereta LMG kan? Tak, belum lagi. Tak apa, tak ada lagi tu yang LMG. Macam kalau buka kotak kan dia. Sepat tu. Objective is to eliminate the bounty target. Scorpion. Tahankan cerita ini. Allied UAV overhead. Thank you.
Primary LC is marked. Extractor standing by. Yeah. Got spare medical here. Sniper pun duduk. Batu kena jauh. Baik ke sniper. Allied UAV overhead. Supplies if you need them. Yes, for me. Ni ada kan? Copper spray ke? Apa dia? Lain dia baik. Dia ada banyak lah. Copper spray dia, dying light dia. Time's up. Objective failed. This is here if you need. Bomboi dah ni ada. Got spare medical, got spare medical here. Yes, for me. Tumbuh salis. Atas the back. Your money will be safe there. Here, medical supplies. Oh lord. Yeah, benar. Den, kemar aku Den. Hey. Dua orang ah. Eh, bagaimana kita ada king tu? Heading there. Mana? Wah. I see movement. I'm going. Nak ambil ambil dulu. Ini wei. Ni sat, tak ni ada ni dah. Kat kita dah. Package here. That's open. Here, medical supplies. I will come along. I'd like to drive. I prefer to drive.
heli squad dia. Bounty, bounty, bounty. Bounty target like identified. You're clear to engage. I'll find him. He's at the villa. He's on the bomb. Full of cash. No. Yes. He didn't plan. Yeah. Dia ada duit ke ni? Bounty. Bounty berapa? 75 duit 100,000. I ride along. Mari kui. Sampai. UAV. Allied UAV overhead. Can you wait? Moving. Cancel that. Dia gerak lah. Dia kosong. Dia dah ambil sekarang ni. Moving. UAV tak work sahaja. Dia tak banjir. Hello, shit. Throwing smoke. Down, do it down. Betul-betul kan? Kau kat atas ni. Merah. Hai? Apa? Tak warna. Ni ada kosong. Makam. Jangan. Ada lori sampai, ada lori sampai. Tak lagi sikit ke, weh, 1 million. Mana duit dia? Tak ada, dia dah ni. Tutup kerabat kan? Right. 1 million! Jaga belakang, jaga belakang. Kelak terus. Aku pergi kelak eh. Ah, ye. Hit the billy. Bye. Okay, you're right there. Terus.
Ada dua orang kat belakang. Ada color tau kita punya ni. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ada lagi drop. Ada drop kat atas. Kat mana ya, Dos? Belakang. Down. Baik. Hijau siap peluru, pening kepala. Eh. Eh, orang kalau ada orang. Hijau. Ini mak dia. Ah, kibai. Kat depan main tu. Enemy dropping into the AO. Eh, depan tu ada orang tu. Betul. Noh Allah. Dia main kaiman, kaiman. Mana? Dengan full start. Alah, tak makan ni. Babi tu, tangga. Oh, yang atas. Dia ada, dia ada. Pik. Enemy dropping into the AO. Good work. Dulu. Nak ambil cash loadout. Okay, make cash loadout. Eh, cepat. Dah habis tu. Kita rebut dulu tu. Alah, dia tengok, Pening. Baik. Oh, syolah. Banyak tu dapat. Dari 11,000 ke? Nombor 2 kan. Adalah M4 ammunition 40. Ha, 50 magazine. 50 ada 60 ada 50 lah paling banyak. Jadi naik ke M4 lah. Tadi gua pakai pistol orang tu sedap tu. Dia hijau. Ram. Tu dia punya ammunition lain kan. Tu yang ni legend je kan. Tak, tu dia punya warna pink kan, man? Haa, rasanya ke? Warna pink tu player kan. Kotak. Kotak pistol lah, nak buat akimbo. Bang.
Holding for deployment. Take this time to warm up. Oh, what do we need? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Lima puluh magazine, baik lah. Airport, seronok lah. Bodak. Contracts, looting, or eliminating targets. Terima kasih, General. Mana, boss? Enemy dropping into the AO. Mana, King? Come along. Second, that's a good entry. I hear this. Forget about that. I agree. I'll fight not there. Next area and secures the perimeter. Durang. Kosong ni. Hmm.
overhead. Dah secure bagi tu aku start agak tu secure. Oh man, yang copper spray bukan ah. Bukan LMG tu. Dia LMG. Dia punya bentuk macam kuat tu. Orang camping dalam ni. Lamba. Satu squad apa? Dia squad, squad lah. Eh, tiga orang. Oh, dia squad lah. Dah ke Daus? Drop still. Oh, dah keluar tu. Moving. Jatuh, okay. Recon intel secured. Solid work. Objective updated. Secures that position. Extraction is standing by. Mark an LZ for pickup. Cibai, mana dia siap? Kurang lah. Tak, tadi you. Lu tak lamba tu. Copy. Orang gerak ah. Tu dorang king. Orang gerak, dorang datang sini. Intel secured. Daus, kau bapak Daus ya. Aku ni, apa tadi kan dekat sini yang secure. Oh ya. Yeah. Ha. Dalam malu lah terus tu. Orang pergi kat park tau. I'd like to drive. I'm moving up. Eh. Dah banyak ah. I'd like to drive. Scavenger tu. Ambil. Supply cache located. Move to secure. I'll drive. Kau tu find tak lu lagi ya? Ha? Kau tu tak lu. Eh, ada drop lah depan ni. Eh, drop. Haa. Lagi. Mari. Sekejap, nak tengah loop ni. Contract updated. New objective identified. We found a box here. It's full of gas. Jangan dah ambil ke? Belum. Oh, dorang babi. Kau tak pasang je.
Allied UAV overhead. Dia seorang je. Bantai dia, King. Konvoi, konvoi. Ni ada depan aku ni. Oh, dia tak lori, dia tak lori. Bawah ni kan. Bawah saya belum. Oh belum. Bukan bawah sekali dekat ni. Dari di bawah ni lah. Yep. Kat situ. Next objective located. Be advised, there's an enemy team hunting for you. I don't track aku ah, sial. Apa kita mah. Dia orang nak kita. Kenapa dekat aku ada lead siap? All supply boxes found. Solid work. Depan kita ada cash loadout weh. Ting. Ni atas lah. Jaga. Dapat tu kan, kita dapat 1 million terus auto. Seorang duit tak korang. Target sighted. Okay.
nanti dah dah dah. Ada yang tu ada pun. Dropping into the AO. Setting a charge. We faded the enemy tracker. Good work. Ah, let's see ya lah. Dah bantai dia? Dah dah dah. Ada lagi seorang? Kasih 1 million. 70,000 lagi. Kiri aku, kiri aku. Belakang, beratas. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Dropping ammo. Hey. All cash has been deposited. Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down and recover the cash. Oh, bro, aku depan kau. Bodoh tak tahu kau nak bantai. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Ah, sialah ni. Kata guna korang ah. Kata guna korang. Timbak, timbak. Kau mampus tadi. Ni oleh, oleh, oleh. Aduh, bagi dua. Bagi bodoh belakang. Dia lu, kau tinggal. Mantap. Ramai orang tu sini yo. Ada cash drop ke farmland? Bawa dia, bawa dia orang. Jematan, jematan. Here I go. Roh kat atas, kat atas. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. Soldier incoming. I'm setting back. Baling balik. Bodoh, bukan pakai sifo. Pantat. Ni. Dropping into the AO. Aku biar kau ni, man. Kau tak payah. Tak payah, kau pun kau. Oh, ni. Aku dah ambil dia. Mega. You are still alive. Stand up. Hey, back up, kid. You should have masuk. Wei, dalam ni dah menyuruh. Sia, babi tu. Apa dah apa? Mana itu turun ni? Permanent west, east. Ha, ada orang. Saya tu ah. Turun, turun ni. Ping, ping, ping. There, going in. Heading there. Okay, okay. Gimana ni? Tembak ke atas ni lah. Your work is done. All the enemy teams eliminated. Ini dah hebat terbangan dia.
Belanda bosan lah menang. Hmm. Ya macam tech challenge sikit lah. Kerana tadi berkeroya lu. Berkeroya oh. Yang turun-turun mampus tu. Singgam. Belanda ni tak nombor 2 pun 1. Nombor 2 pun 1. Oh. Tadi menunggu. Alah. Hero bagi tu. Boleh collect duit tu boleh potong terus tu. Semalam cibai yang betroyer tu lah. Yang last skill tu pantat tu. Wah kita kan. Aku ngeraja lah duduk bawah tu. Ingat kan pada skill dah tak last tu je lah. Sebab dia kecil-kecil-kecil bodoh saya. Nak keluar mati. Mati dalam asap. Kesedihan. Emas tak ada, aku tak ada. Mana makan apa, Man? Encok. Oh. Padu. Masa lewat. Bulan kita main PUBG dia kan. Kita main PUBG kan. Dia Battle Royale yang COD ni keluar kan. Tengok PUBG macam sampai gila lah. Macam apa? Honda yang main PUBG. PUBG je handphone yang game lagi easy sia nak menang. PC dengan PS4 nya rekod cici bay tu. Simbok nak gerak lah. Check your gear and weapons. Kau boleh buat apa tu? Ha? Kau boleh buat apa? Baru 25. Baru pakai dia extra pakai. Dropping into the AO. Baru turun kena batu. Training is over. Time to see what you have learned. Watch this, guys. By completing contracts, looting, or eliminating targets. Mark a drop point for your team.
You'll lead them in. Enemy soldier incoming. Mana? Jauh. Apa ni? Cuma military bin lah. Mari. This is here. Yes, it's good. So do we jump? London. Jackie nak tahu. Anybody need that? Scavenger tu eh. Scavenger cepat sikit habis. Ini mana dua kali tu? Jatuh ke? Jatuh tu. Kan dia pada bomba atas sekali tu kan? Oh. Kita ada tangga nak turun bawah. Ya, ya. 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 Oh ni tangga tu. Tangga nak naik tower. Tersidu. Tadi, tadi time battle royale lah. Time battle royale lah. Dah seronok. Dah turun gulak lah. Let's go. Kali, agak pada shoot. Gagal di situ. Dia kan, dia lag kan? Dia tak, bila kita nak tekan buka, bang. Tak boleh buka kan? Jadi babi lah di situ. Tali sangkut. Penjelasan. Betul. Iya, yeah, betul. Dah ada orang rasa. Don't let me. Nak lag. Apa lah? Tentang ni lag eh. Lagi. Tadi kan? Lagging kan? Lagging ke? Waduh. Extraction standing by. Mark an LC for me. Kenapa bodoh ni military base nak kena berlari sir? Driver's seat is mine. Well, I will drive. Yalla. Contract updated. New objective identified. Dekat. Doing. There's the device. Objective updated. Move to the next location. There's the device. Kau apa je tembak ni macam? Saya ada cash di sini. I will drive it. I'm your pilot. Driver, objective accomplished. All supply boxes found. I'll drive. Come on.
Mana Roman? Bapak jauh. Ada benda ni kan? Buat kan? Oh. Move to the next area and secure the perimeter. I will come. Top team. I will drive it. Yeah, yeah. Driver's seat is mine. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Ni buci kan. I will drive it. I will come along. Oi, pal. Asal buat apa? Bonus. Buat apa? Aku tekan aplikasi. Lepas aku tekan balik, tak boleh masuk. Tak boleh masuk. Tak boleh lah, dah keluar. Pukul switch tu patut duduk eh. Switch C? Tak, dia lagu pokok ni. Bangang dia. Mati je? Dulu jatuh. Dengan king-king mati lah. Ambil balik dari korang tu. Dah, dah, dah. Oh, shit. Target here. Eh, tak ada duit eh, bawah. Ya. Yeah. Eh, nampak mati lain. Nampak, nampak. Angkut. Mana ada duit eh. Nampak lah. Yang ni kotak ke? Kotak lah. Duit tembak terus jatuh dulu. Try tengok sama mati. Bounty, yeah. Bounty. Bounty target has been marked. Kills him. Oh. Outside. Are you AV? I'm driving. Yeah. I'm driving. Yalla. Bounty on the car. Driver's seat is mine. Jauh siapa bang ti. I found the bank. Kontor ada duit tu. Lalu orang ambil lah. Let's go. Yalla. Yalla Haji. Wow. Mandi. Dia ada lah. Dah panggil. Panggil apa? Duit tu depan ni je. Babi babi. Oh. Tengok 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 tengok. Nampak ais ni. Aha. Kantor. Okay,
Alah, ada empat, empat. Oh, baru. Kalau tak main. Ada tinggal dia. Tak tahu dia orang ada situ. Ada orang siapa panggil kat tubang ni? Aku, aku. Oh. Tak ada duit. Aku yang tak ada duit. Enemy dropping into the AO. Oh shit, dia datang balik. Extract is on station. Ready for pickup. Cargo secure aboard. Extraction kilo heading out. Cargo is secure base. Mati kat mana ni? Tingkat. Yeah. Tak, dia turun situ, dia tak ni. Dia ni lah tingkat dia. Enemies here. Dia turun. Dia terus jatuh terus situ. Ujung mana duit dia? 500 meter lagi. Oh, bawa ni sial. Haa, jom lah duit. Rodok. Baru dah ambil dah. Baru sampai lah. Baru sampai lah. Fresh. Haa, oh, dapat saya duit dia. Wih, nombor 2 dah dekat tau. Cepat, cepat, cepat. Lori, lori, lori. Mana kereta tadi? Lori kat belakang. Ambil lah lori you. Haa, tu tu. Ambil truck tu. Oh. Padaus! I'll drive it. Come on, man. It's full of cash. I'll take that. I will use it. Tengok lagi. Here, medical gear, medical supplies. Ini dah habis. Dalam ni, dalam ni. Ah, ni man. LMG. Tak ada orang eh. Satu squad eh. Satu squad lah. Takut. Dok kat dalam tu apa? Dalam, dalam. Datang. Oh, ni. Dah mati eh? Tapi tak tahu tiba kita. Ya! Orang, orang! Kita bina, kita bina. Mati eh? Kacau, kacau. Ada lagi, ada lagi. Kata, down, down, down. Mati ada kat pintu. Down, down. Dah mati sini. Enemy soldier incoming. Ah, sialah, lipuk je. Okey, kita bantai dia. Bagi dia. Ambil bounty ah, bounty. Mana tahu bounty tu dia turun. Bounty.
Yep. Aku orang ada bazooka ke? Manusia kat atas ke babi? Oh ni ni. Objective is to eliminate the bounty target. Ah, dia jauh pula. Ada otak dia. Adun tolong. Adun tolong. Apa-apa adun tolong. Oh ni ni ni. Ping lah. Beri je. Dia tak tinggal lah. Tak ada. Dia turun berbili-gili. Aha, tu. Terima kasih. Hostile attack chopper carrying cap. Jangan ambil rodap. Satu tu dekat tu, depan tu. Satu kat farmland. Tak tahu kan, dia punya duit dia. Duit dia. Uy, belakang. Man, korang pergi rodap. Sabar. Precision airstrike incoming, beware. Oh, satu. Iya, cari lagi duitnya. Kau mau turun lagi ke? Siapa tu? Alamak, Ramlan. Oh, dorang lah. I'm off this way. Jom. Lagi, tak apa, orang buat kerja. Ya, yeah, dia kaitis tu kan tadi. Mana? Allah, ya Allah. Go. I'll drive it. Kau nak pergi? Ni, Heli. Right, going. Ini berapa? Ini pun duit kedora. Di mana ni? Ini apa? Ini lambat. Kedora apa ni? Bodoh. Timbuat. Ambil duit. Dia sembah Joker, I'll take the wheel. Jom. Dia masuk. Oh, cukup. Okay, kita mau ke Surabaya, geng. Mari. Kamu helikopter. Nampak ya, 22 second tu. RM500,000. Otak. Baik. Gilek lah game boss, 2 kali menang. Aku tak dapat pun ni. Aku tak pernah. Operator.
Dapat eh? Metro ni. Dapat ke Korea? Korea. Ah, dapat by Malaysia. Belum. Oh, kereta Korea lah. Ah, padu. Jinja. Biar deh. Apa ni? Solo. Eh, solo lah. Battle Royale. Salah. Chaos. Chaos. Tak ada kan. Trios. Solos. Ni apa ni? Battle Royale. Baru dah sikit. Last game lah, last game. Aku nak, nak tengok the high by mama. Tu lah semua nak ngerti aku apa Dan. Hmm? 12 roll. Berapa yang hadi. Sama lah. Bangun tu semua. Malam makan. Makan pasal kemah pula lah benda lah. Kemah? Kemah ke kemah macam kecil lah. Kemah kecil tu. Check your gear and weapons. We go soon. Check your gear and weapons. Oh, perancau dapatkan. Preparation is done. Now you deploy to the war zone. Preparation is done. Uy, no. Battle Royale. Deal, deal. Advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ho ho ho. Vuko, on route. Kita belakangan. Jilau ke budu tu? Eh, belakang korang ada orang seorang ah. Apa? Belakang korang ada ada seorang. Ya, berhati. Landing kan. Pak pula. Apa kan? Tekan tu, dia kungkau tu. Kungkau, dia kejar tau. Dia turun pusing pantai dia tu. Ikut dia. Dia seorang tu. Eh, depan kau pun mana?
ni belakang man. Tu region dia region ni. Ah, bisa. Dia pusing. Ah, mana? Mana tu? Mana? Dekat sini ya. Eliminate all targets in the AO. Enemy spotted. Ah, dia bertemu kat situ. Pistol. Apa dia pistol dia? Bantai dia. Kau aku. Kau kat mana berduk dalam rumah ni? Mana dia share? Oh ni lah dia. Mana dia? Bacak belakang, belakang. Mana Dol? Ya, ni. Pusing. Mari kita datang eh. Mana? Oh shit. Yang tadi tu lah. Kereta. Bukan Syah lari diorang. Bukan habis Syah. Kawan kita dah mati, baik kita lari. Ha? Dia cakap, kawan kita dah mati, baik kita lari. Oh, tadi tak timbat kan seorang? Tak. Ingat ni tanda. Cara pergi settle lah. Sniper rifle here. They're losing ground. Vendors here if you got the cash. Kereta ke ada? Ada duit ke babi? Kumpul duit 5, 6, 7, 8, 9. Ah, cukup, jom. Apa roda? Ya. Daus. Dah bagi. Kan duitmu. Aku dah bagi. Eh? Oh. Kan. Kan petak dia kan. Apa dia? Allah, tak nak beli pula. Okay. Friendly drop bag headed your way. Woi, apa benda tu? Ya. Kau pakai apa? Okay, ada sniper. Ni kereta tadi. Oh ni. Yalah. Ya, aku tak ada shield tu. Beli nak beli armor plate ke? Beli armor plate sibuk ke? Main bagi aku 300 ke?
Seribu, seribu setengah. Ambil lah semua duit ni. Kalau ada lebih beli UAV. UAV 3,000 mat. Wah cukup. Ah, begini. Yeah. Oh. Dekat. Mana dia pentu eh? Ada orang depan ni. Oh shit, dia tu. Dia turun pada gulak. Dia mana tu eh? Ni. Dalam rumah. Kemah ada dekat nak pergi depan tu ada. Dia rumah. Aku rasa dia pergi beli ni. Dia deploy. Member dia beli. Ke nak kasi strike? Ada kasi strike. Dia ada rumah pula. Dia bazir. Rumah tak function. Ah, ada munition ni. Siapa nak munition? Haa, dah us. Apa Zuka kan? Drop bag headed your way. Dia nak ambil rodak tu. Gas is moving in. New safe zone located. Turun dah down. Atas. Babi lah kat dalam ward. Alah mati je. Weh, kat luar. Your teammate is in the gulag now. If they survive, they're in the corner. Okay, nampak. Weh, ada bullet penetration, sial. Nampak lah. Turun. Ada bullet penetration, bang. Jaga dia, takut dia datang. Tak. Lepas terus. Tak ada lagi, tak fight je. Dia recor lah. Dia recor. Oh, ada lagi bagi. Kat ni. Dia low. Setting a charge. Dia low as fuck though then. Gentle. Your teammate was broken. Mati, they're no longer with us. Yeah, dia cukup. Gas is closing in. Eh, beli dah dua man. Eh, Pak Ah tengah under pressure. Bodoh ni nak apa? Dia ni sisi korang ni. Mana dia sih? Masuk dulu. Babi tu lah. Mark on target. Train fire. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Kena kelas strike. Alamak. Dan, tengok mana Dan? Fight to earn redeployment. Dekat, jap. Dekat tengah kan? Belakang kiri. Belakang. Be ready. Belakang. Masuk. Mana ni? Ambil flat. Baik.
Good luck then. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Earn your way out. Bahaya mati dulu atas ni. Mana bang? Your team can pay for your release if they have the money. Ini lah master man. Kat mana ni? Oh, gila nak. Makan je eh. Ni rumah Derek tepi ni. Di situ lah. Di rumah kat sini eh? Kat depan lagi. Ikut lah. Dari sini boleh tak? Tak ada bawah ni. Terus ada kedai je. Alah, dah ada food lah. Tak ada pistol. Oh, ringgit. Oh, uangnya ada. Lah, depan tu zone. Pergi depan, pergi depan. Zone. Zone, aka zone. Ah. Akhirnya. Ya, siap lah kau. Eh, dah boleh. Eh, dah boleh beli ya. Jauh dia tu. Mana kedai? Alamak, mana aku nak pergi ni? Mana depan kedai kak? Atas dia, atas. Pergi atas lah. Yang belakang takut ni lah. Ada orang duit nak ke ni. Safe zone. Ni kat mana ni? Aku ni atas, atas. I should try. Akan ni kanan ni? Atas straight je. Kanan, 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 kanan. Jadi kau siapa ni? Kau dah tengok. Kau tengok dulu. Jauh, kau tengok dulu. Ni dah, kau tengok dulu. Ui, kat mana ni dah? Oh, ada orang ni. Baik tu. Baik. Welcome back, brother. Oh, ni ada pistol ke? Found an assault rifle. Turun kau ambil. Driver seat is mine. Lambat tinggal lah. Camping kat sini pun okey kat eh. Tunggu orang datang eh. Boleh naik ni? Tak boleh naik eh? Oh, dah ada 1400 tu. Looting lagi ke? Loadout, loadout, loadout. Lah? Kau otak tau. Ni apa siapa ni? Loadout apa bodoh? Tu dah ada habis tu. Dah pakai lah. Tak boleh lah. Kau buka, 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 buka. Ni dah revive ni. Jom, jom, jom. Cik lagi bakul. Driver seat is mine. Ibu lagi. Tu ada bombo depan tu. Main kau tahu test ni. Main sniper ni. Sniper. Mark out. Move it. Ah, duit dapat dah. RM1,000. Buah. Dari kaki, man. Tu lah, tantuk tu. Pergi rumah tu lah, kita gerak sekali lah, takut saya. Assalamualaikum. Kena datuk ni. Dah, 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 dah kena. Dah kena relate lah. Apa cakap? Ada orang kat rumah ni. I see movement. Haa, settle lah. Rumah bunuh dia Daus. Kau tunggu apa Daus? Takut. Haa, dapat ni pak. Siap lah kau. Apa benda kat pintu? Ram eh, ram.
Tahu apa ni? NATO. Tempo. Eh, ni kan NATO ah, ni ada. Hmm. Pergi sini. Ada orang bodoh lah depan tu. Takut ke? Rush lah, aku lagi. Tak, aku tanya kau ada orang kat depan ni, aku nak bunuh dia. Kau apa, tak faham. Jalan ni. Wah, tengok, ada ATV. Atas, oh situ. Jauh, jauh. Ada orang. Ambil boom, boom. Ini pun ada loadout sih. Ah, ni banyak pistol ni, ada AK ni. We're inside the ring. About to get noisy. 2-2-2-4. Nah, dulu tak ada sih. Tak ada duit lah pula. Ui, mana ni tiap tembak tu? Oh. Dam-dam. Sialah, rancak betul rancak. Di atas, man. Yup. Masa dia pakai sniper punya scope belakang, belakang. Oh jauh ada orang kat sini. Kedai tu kat sini. Eh kedai kat orang kat situ. Tak ada orang kat situ tadi. Dia keluar merah kat map. Ha bawah tu ada orang naik ATV ni. Dia naik kedai kot. Ha ni ni ni. Try tengok. I see movement. Cancel that. Ni ada orang. Oh shit. Orang. Dua orang. Enemy. Satu meter. Over there. Dia datang, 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 datang. Dia datang. Ha. Timpik lah. Ya, yeah, dia datang tu datang. Tu, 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 tu. Diam, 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 diam. Full step, full step. Terus bawah ke? Jaga full step. Sniper, wait. Sniper kat kita tu. Ah tu, atas bumbu, atas bumbu, atas bumbu, nampak, nampak. Atas bumbu, man. Abi kat sini kedai tu. Haa, ah, oh, bro. Jauh tu, satu. Tak, ada orang, ada orang. Dia datang dekat lah. Tak ada ni, man, hard answer. Tak ada. Apa bulu ni? Haa, ah, apa tu? 25 remaining. Mana tangga lah. Ni. Oh, dekat depan lah. Tangga lah. Tembak kat tangga. Confirm orang datang ni. Visual on care package. Ha, tu tengah lari. Hostile. Sorang je. Jangan, jangan, jangan trigger, jangan. Sorang je. Eh, dia memang kantor kita dalam ni, sial. Turun kereta. Aku nampak lori, aku nampak lori. Tak ada turun nak? Oh, dia mesti, tak, tak, dia mesti tak, parking tak. Sini. Mm-mm. Oh, hantar orang. Orang atas tu sini. Atas bukit. Atas, atas, atas. Kiri, kiri, kiri kau. Kita camping je kat sini, Daus. Jangan keluar. Kita jangan keluar kepala pun. Ada sniper tu. Ada satu squad tu yang Daus tanda tu. Tolonglah kita. Sekarang kita tolonglah sekarang kita. Ya. Yeah. Hai. Oh. Dia akan mengecil kat sini tu gentle. Dah lah peluru tak ada, man. Kau ada peluru? Aku ada 120. Apa berlaku tu? Sikit. Nak peluru apa? Peluru apa? AR lah, AR. Di belakang korang tu. Mana? Oh, oh ni. Takut ni, weh. Ni ada Daus. Mid caliber here. Ni ada Daus. Merangkak sih. Bodoh. Belakang korang tadi ada orang tau. Ada orang. I see movement. Dia mantap. Ya, kita meet up kami. Ya, dok, dok. Ada ni, ada ni, ada ni, ada ni, ada ni. Less than 10 remain. You're close now. Gua dengan footstep tu.
Mek, kepala kau lah, babi. Aduh, dekat luar, dekat luar, dekat luar, dekat luar. Jepil lah. Kita dah masuk lah. Pak Asap ni buat apa? Ui, seram. Bodoh tinggal 8 orang, sial! Boleh, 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 boleh. 8 orang, 6 squad, what the fuck? Tolong, tolonglah! Tolong kat sini lah. Babi. Fuck! Tunggu. Belak ke. Sebab dia akan mengecik sini. Tapi dah mampu sini, lagi 7 orang ni. Man, tu kat pokok ada orang, man. Tak ada. Atas-atas bukit tu. 4 targets are still out there. Belakang kanan. Wish, ah, tu. Tumpak. Mati eh? Oh, dah mati. Eh, lag man, lag man. Man. Tak wah. Korang ada mask kan? Ada gas mask dia. Oh, tak ada eh? Tunggu. Dia tak mengecik sini, dia mengecik belah sana dulu. Ah, tu. Ah, tu, apa? Umur depan. Lagi kan? Lari. Dia hantar dia orang. Kau pancing dia. Dia dah caw. Oh, ada orang datang, Zun. Ah! Yes. Grenade out! We have a long way to go. Dekat atas. Mati ya? Tengok ni! Man, dia kecil. Allah! Dua tinggi tu. Oh, baik. Tiga dua orang ni, cikgu. Oh, yeah. Oh, dah ada enam. Baik. Dua tinggi, waduh. Baik. Nama. Di memorial. Tak, dia tak tahu. Dia tak pergi, dia tak tahu. Dia dua dia balik ni tadi. Haa, aku tak boleh balik air. Dia tak boleh air. Dia orang kan dia. Mak-mak Eli. Dia lagi lah, tak pati siang. Siapa pati host? Daus lah. Babi lah. Lagi, dia pun mesti takut tu dua berasa. Dia peluh lah. Dia ada shotgun lah. Kita main camping tu tadi. Camping baik.
Ooh, stuff. Check your gear and weapons. We go soon. Oh, shoot, they have to deal. Preparation is done. Now you deploy to the war zone. Approaching your position, move to the safe zone. I hear this place is good. You need to be skilled, then. Come on. Is there no Yes, I'll go. I was mistaken. Free zone. Right. You look at Wala, but I think they were ni buat 80 orang. Tak ramai pun ni. Ni lawan dah. Jap ni. Easy. Satu satu sengah. Sampai tak ada orang terus faham dia lah. Ada. Sampai tapi kena ni lah. Ikut dari bawah, duduk dari bawah. Aku sampai atas ni. Gua sampai atas agak eh. Then di bawah ke nak main-main bawah? Sampai. Main ke bawah eh? Okay. So ikut bawah eh. Dia duduk di tengah ni lah. Targets in the AO.
aku. Shop. Siapa yang dekat dengan scavenger tu? Nak ambil je. Ini bukan cari duit. Cari duit lah nak beli ni loadout. Oh, ya tak iya. Ni lah scavenger. Located the supply cache. Secure that position. Go. Oh, dekat aku. Next objective located. Dekat aku lah. Check in. Next objective located. Ah, last mana? Kat aku lagi terus. Weh, ada orang ke? Ada orang tu. Kat kau? Serius lah. Kat kau kat luar? Babi lah. Dekat bawah apa? Dekat atas, dekat atas. Aduh, macam mana atas ni? Dua orang, sial. Dia baru turun ni. Dua orang tu. Boleh dia tu. Kau masih gulap. So, menang, keluar lagi. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Gila, hermano. Eh, pantat. Kena sial. Your teammate was broken. They're no longer with us. Tak. Dan, ada mission bot dah dengar sini kan. Oh, sejak kau cukup nak beli kau. Jauh kan? Kedai lah, kedai. Alien dia alien, mana alien? Dah kena rembat kan? Alien ada lagi, depan ni. Ni ada munition box ke, siapa nak ambil? Kat atas ada orang tu kan? Ya, try. Nak beli ke bawah ke? Rancau ya. Rancau ke? Tak tahu rancau ni. Tak ada luar. Dia nak turun bawah ke? Kat luar tak ada lah. Takut dia dah turun ni je, turun bawah Tik Iman ni. Dia tak cakap dengan korang ni tu lah, risau lah. Wah, ada depan aku sial. Ada lagi dua orang ni. Damn, kau sempat bodoh kau habiskan drone. Babi tu. Cik Bahi sial. Tak. Habis drone tu jalan depan ni. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Saya tak pakai ram. Ini garam ni. Tak ni. Tadi tu ram ke? Tadi tu lain lah. Ini sub rifle. Bukan sub rifle. Kedai kat depan ni ya. Wah, aku nak pergi tengok orang tu. Boleh ambil Eli landing terus. Ada orang tadi? Orang tadi mana? Mati. Seorang mati. Dia dua orang ni kan? Dua orang. Tapi yang tadi yang bunuh aku tu, yang kau bunuh, dia ada seorang yang perempuan, Charlie. Kan? Tu aku tak ni, sial lah. Main, dekat atas lah, man. Daripada us. Okay. Beli UAV terus, mana senang? Okay. UAV panggil. Dia ada lagi duit ni. Allied UAV overhead. Ada lagi dalam tu, Kat atas belah sana. Kat sini. I was mistaken.
Nak kejar dia. Dia mana seorang tu? Member dia lain dah mampus kat gulak tu. Dia turun lah. Malaysia. Eh, dah hilang habis lah. Bapak sekejap lah. Dos, pergi beli dos, UAV. Kau buat apa bodoh kat situ? Dah duit. Pintu. Duit, aku tak duit. Kau suruh beli UAV, UAV lagi 100. Oh ni aku dek, aku dek. Ini, dia kat ini. Pantat. Pisau. Jom lah. Cau, nanti kita kat ni. Survive. Oh, dah boleh beli rodak lah. Aduh, kau 7,000 tu lah, jom beli lah. Tu lah dia. Pistol plus sedap boleh. Pulau pasal. Nak beli ke? Oh, ni depan. Nasib baik bodoh. Aku tu aku takut je. Saya beli ni sampai depan ni. Ya cah. Tak, semalam je tu depan semalam. Daus beli terus turun sebelah. Bodoh je. Anjing jauh sial. Beli UAV? Dah, aku dah beli UAV. Jangan dua, tak ada. Ada ya kedai depan mana lah. Someone take the wheel. Rent is here if you got the cash. Ya Allah. Ni tak ada orang duduk lagi ni. Does anyone need this? Aku nak. Oh yes, nak. Kan tadi. Kereta. Gas rekat tu. Eh, mana tadi? Ni kat aku. No. Kau dah ada ammo belum pun? Ada. Aku ada satu lagi munition box. Ha, biar lu. Buka satu biar. Yang tadi buka dah habis lah? Hmm. Oh, baik. I should try. Kau boleh strap dekat mana ada dua. Ada dua orang tu, orang mati kat sini. Pasang UAV ya. Allied UAV overhead. Lama ramai tu. Ada 4 orang kat gambar. Yep, sikit. Ini kedai tu. Ramai macam depan tu? Dah habis lah. Kat lambu ramai? Satu squad. Lambu ada 4 orang. Tapi dah habis lah. Eh! Dia pakai ghost. Mana si hero ni? Member. Baik. Oh dia ni lah tadi ni. Dah ni ada timbal. Dah sini. Found a sniper rifle. Dah biar. Ni. Ni kau bunuh. Ni. Oh. Ni mai rifle ni. Oh. SMG ni, LMG.
Oh ni ha. Kalau mati, anda mati. Mana kita-kita bodoh? Diletupkan bodoh. Imak. Dia kereta berdekatan tak? Ha, ni ada truck. Ada. Truck ni susah sikit orang. Come on, need to drive. Eh, beli UAV ni. Dah ada ni. Ke nak panggil lu tu beli. Orang-orang apa dah? Kat lampu dua orang. Try lah scope tengok. Hostile. Sekejap, aku nak letak truck ni, nak letak bom je. Cover eh. Eh, aku nak letak C4 kak. Bom ke C4? Ya, ada orang naik kereta ni depan ni. Ada orang naik ATV. Haa, kat bawah tu ada orang naik ATV. Biar. Nak tengok rekan dia. Dia tak ini ya? Planting charge. Ah, dah babi dah. Gagak tu lah dia babi. Dia pancing siya. You're in the gulag now. Fight to earn with deployment. They are ready to fight. Bodoh siya. Aku tengok dulu bodoh cibai. You win this fight and you return to the front line. You're done. Earn your way out. Dan. Hmm. Dia dengan fight eh? Haa. Oh. Dia mana kan? Dia kat belakang kiri dia. Kanan. Kanan. Baik. Lego. Melekat bodoh tu. Kat dia? Ya. Kau baling dia. Kau mati ya Daus? Aku mati lah kau. Oh, engkau. Oh. Bodoh dah ada saya tadi. Sang eh. Kau kat ni. Dia bisa kau turun ni lah. Aku rasa dia akan mengecil kat tengah-tengah ni tu bawa. Dia masuk dia camping tu kan. Dia kat TV station tu dia. Haa, ada orang yang ni tadi. Ke nak turun tempat lain lah. Ni kat sini pun juga ni. Tapi ni rumah tak gigi ni. Go you there. Kedai ke dia? Tak gelap kan? Dia orang ni. Dia ikut aduh. Dia tak boleh. Eh tak ada lagi. Macam tu, rupanya tu. 11, 10, 9, 8, 7. Haa tu, prepare to fight lah. Alah. Dia orang. Alamak, Zoom nak jibai lah. Tak boleh keluar siap, babi. Tak. Babi lah, bodoh siap. Tak ada, mati kan? Zoom. Mati sebab Zoom ke apa? Bodoh siap. Aku lancar. Malah harapan kami. Bodoh pisang bodoh ni. Loot. Lepas tu ni je. Camp. Dia malah susah siap. Kat mana? Oh. Loot bawah eh. Apa kaki tu? Tu pun bunker tu. Oh, ada bangku. Orang-orang ni. Kaki. Okey, dah. Ni. Tak ada orang lagi ah. Bagus satu. Hai. Oh, dah ada orang. Ni, bisa.
Turun je. Kunci mati ni ni lah. Kenapa ni bodoh ni? Allah, dia datang. Anjir. Tuk. Dia kedai tu, dia kedai. Replay member dia tu, tengok atas 33. Tembak sini. Dia cantik lah. Aduh. Oh, dia tembak tu. Ah, C4 lah, C4. Dekat tepi pintu, tepi pintu. Eh, nampak lah tu. Dekat tepi pintu, tepi pintu. Letak tepi pintu. Pintu mana? Ni pintu ni lah, letak kat tepi. Pasu ni. Bukan lah. Kasi dia tak nampak lah. Ha, ni nampak lah. Kat dinding okey kak? Ah, dinding. Kat kat suci lampu tu. Allah. Ha. Baik. Dia pasal londak weh. Setelah 5 kali. Eh, tangga kat mana tangga? Tangga belah kanan. Haa, relax lah. Tengok zoom kat ni. Seram. Weh, dekat aku bodoh! Mana ada? Kecik babi ni! Ya, lagi dia tutup lagi. Oh, UAV lah. Dia dekat kedai depan ni. Yang seorang tu. Yang dekat yang lori tadi tak tahu lah. Masa dah mampus tu kena tembak kot. Dia kecil dekat tengah ni masa. Aku ada 40 second nanti duduk. Oi, okay, ya, ni ni on the way kan. Cerita kat tingkap kan. Tingkap yang dekat jambatan ni. Mesti on the way dia jalan tu. Ni tengok sini, tengok sini, tengok sini. Tak nak gerak lah, takut tu. Ni mesti dia masuk rumah, dia masuk rumah yang seorang tadi tu. Stand by lah. Kecil sini lah, tolonglah, tolonglah. Yeah. Allah. Okay. Aku... Ni ada orang. Chill. Ni ada orang. Tengok asap kat sebelah man. Ya, yeah, bodoh tu asap lah. Ambil sifu, ambil sifu. Ciao. Oh shit, mana? I see movement. Oh, tu dia. 20 second. Ah, kantoi. Turun man. 20 second. Turun masuk kiri. Kena rush dia. Oh, baik ni. Manusia. Oh, tu dia. Ikut. Baik. Tak ambil roda pun. Eh man, dekat depan ni. Ketuk. Baik. Allah. Cok. Le. Baik, roda pun. Tak usah. Satu squad nampak tu. Ha. Pos. Matilah kau. Sudah ada squad ni, dua orang. Dia berapa? Oh, dua orang. Member jalan ni pantat. Murut cibai. Kita jeruk kan? Ha. Kau suai tiga.
Puta, que sea, ¿no? Tak siap gear dia punya pistol. We're not all here. Regroup in a safe zone. Tiga maknanya 221 pun macam ni. Ke? Ah, ya, 221. Tak ada 311. Ada yang tinggal seorang yang tersial ni duduk ke. Moving. Tu. Tinggal 221 ah, ya. Mampu dah siap. Allah. Ya, member dia mampus. Ada buka kau. Turun, turun, turun. Cepat, turun dulu. Tolong lah member tu. Member kena asap bang. Ya, sampai dah. Mana, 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 mana. Allah. Oh, dia menang. Baik. Jadi vibe. Dah, dah dia menang. Satu squad. Menang Tu lah, dua-dua satu. Sampai lagi. Oh. Oh, lima. Kata minggu dia dah mati awal lah. Tadi ni. Black Clover Ronaldo sial. Covid betul lah. Tiga nombor lima. Power kat kita kan. Tadi dua kan. Tadi aku ketiga. Kena macam kena camping duduk dalam diam. Ni gimana kena camping bodoh Battle Royale ni. Kena memerhati. Landing for 12 feet. Din.
survive. Ini kali pasti menang lah guys. Holding for deployment. Take this time to warm up. Practice is over. The real fight begins now. Yo, what the fuck? Izin terus ke macam ni? Baik kan? Oh, gila tak? Jauh lu sampai. Orang tu untuk cap mah. Tembak aku ke entrance tu. Avoid the gas. Get to the safe zone. Takut ni lah dia naik daripada ni. Bawah, bukang. Orang tembak bawah, orang tembak entrance. Eh, telah turah. Kalau dah kita camping kat longkang. Longkang ni bawah. Ah, longkang bawah. Jo. Ah. Kita tak merasakan rasa kelekat. Ramai bodoh tengah prison, belakang aku ada orang tak tembak aku. Dua orang kan? Belakang bawah ni seorang. Tengok-tengok dia je ni. Member dia ni. Ada seorang lagi tu. Oh shit. Turun farm lane, turun farm lane. Eh. Ni dah ni turun port kan? Bawah Iman tu. Belakang aku ada orang. Weh, dia pergi prison. Ada orang. Oh, dia pergi lah bawah ni, prison. Sana, pantai dia. Pantai lah. Aku pula kena trap memang kantor ya, babi. Pergi longkang, longkang. Tak apa ya. Bawah aku dia tembak ambil. Pantai kan. Aku tak. Targets are up. Eh, belakang lah. Masuk. Ambil pistol jaga balik, minta jaga. Nak fight dia. Nampak kat sini dia kan. Alah sial lah dia nak AD lah. Bukan dia lah tu. Oh lane eh. Ui ramai datang sini. Simak. Kau pintu, korang kat pintu eh? Aku. Kau ambil apa pistol lah semua ni? Macam mana kau naik atas terus? Ya, ni lah. Tengok itu, tengok itu. Dia ada orang dekat kita ni, Man. Man. Tengok merah dulu kau. Aku cakap pintu tadi kot. Dalam balik lah. Ya.
Yeah. Ini tempat baik nak camping tu, kat bawah ni. Going this way. So aku nak cover pintu ni. Pintu buat apa lah kan? Alah tak boleh, aku nak buat glitch. Dulu aku ada 101, pasal 60 tu. Aku jaga pintu lah. Dapat duit lah kalau aku sebab. Kat bawah ni. Tu ada kat bawah atau kat atas? Eh, dia tu, dia keluar tadi. Ya. Enemies here. Kimak tak pasal ni. Enemy UAV overhead. Trophy system deployed. Mana dia? Dia keluar. Gas is closing in. Sekali lah. The criminal's way. Never mind. Ya, ni. Kena tu dia. Going back. Forget about that. Atas sembah atas ke atas. The enemy lost track of you. You're safe. Ah, lima. Throwing smoke! Dekat pintu dia. Dia seorang ke? Di atas tu orang boleh masuk lah. Eh, bahan tak kena siya. Down. Bunuh terus. Baik. Turun. On your feet, let's go. On your feet. Ada lagi kat sini tak dia? Nothing. Masuk bawah ni, siap lah. Di sini. Kau tengah loot dah dos. Cuma loot as tadi. Berapa ni yang ni? Ada kontrak. Supply cash ready for pick up. Oh, ada orang kat luar. Dekat ini ni. Kat atas. Duit dah 5,000 ni. Kedai ni kedai? Dekat luar kan? Oh ni diorang. Hey, there's a helicopter. Send this here if you got the cash. Heading there. Jom, man. Never mind. Yo. Jom. Dia ni? Found some cash ni. Ni ambil duit. Buat apa ni? Masa lagi duit? Ha? Nak keluar? Bagi habis tu. Dia dekat camping lagi terang circle tu. Circle kita baik tu. Ni ada lagi blok tak buka ni, babi tu. Cukup je. Dia naik atas ni. Nak try? Ya. Alamak, tu babi. Bawa ni lagi. Alamak. Dekat tu tergerak. Ah, dia caw. Weh, ye dia caw. Tak. Dekat sini. Pancing.
Ah, ada heartbeat sensor. Siapa bunuh dia? Tahu. Ah, Odin. Ada Uzi. Tengok. Found the SMG. Ada. Ah, ni depan ada orang. Bermitu kan? Drop back guns away. Cek tengok lah, 47. Jauh lagi. Sama ada atas atau bawah. Cuma kita camping kat bawah lah. Kat bawah ni. Kita pun ambil terin kan? Eh, pagi. Eh, buka lah. Ada loadout tu kat luar. Dua nak ambil kot. Ya, biar dia. Nice. Nak beli barang boleh, tapi kita panggil lari balik sini lah. Ya. Lorak dekat tu. Lorak depan tu je. Jap, buka Habib. Ada dua orang sana kan? Dua orang kat depan. Oh, 41 meters. Kat atas kot. 46 meter dia makin jauh. Jadi kalau tak ada rodak ni, ada orang datang kau gini. Nak kencing back ni, kencing sekarang, topi semua. Apa dia? Bodoh je. Nak kencing apa, nak berak ke semua sekarang, jadi kat tempat lah. Dan jangan sembah situ dan. Tidurut belakang ni. All about camping guys. Ah, kalau menyerap tu nampak pun kan? Tak. Manakah next? Gas is moving. Guys, kita jumpa 3 orang lagi. Tikus babi. Kau jaga yang terowong tu dos. Siapa lah dia ni lekat ni? Sial. Not safe. Be ready to fight. Hey, man. Take man. Ni. Tuh. Sini lah. Mana? Nampak lah. What? Oh, gambar mari eh? Mari. Dan. Semuanya okey. Ini ha. Semua macam gini. Hey. Ya. Tikus. Dorong kat bezon lagi. Stand out. Pergi mampus scavenger. Tapi berada tu ada heartbeat sensor. Dia boleh pakai. Orang tu. Tapi aku nampak merah ni. Ada sensor takut dia pakai ghost. Dia warna busuk sial. Haa. Jangan. Apa? Sabar. Jangan. Kejut kan. Haa. Eh, takde kan? Kau buat apa dos? Berlumut ni lah, kotor je. Bravo 6. Datang balik, truck. Ini dia orang datang ramai duduk kat sini, kau pergi perang. Ramai budu. Ni kau tak ada trap ke? Ada trap tak? C4 ke? Tak ada. Gas baik. Get to the new safe zone. Memang, kat sini. Aku dah cakap, aku rasa aku betul. Sabar guys, tadi 72, sekarang tinggal 49. Kau pergi ke port. Pisang baik. So, aku dapat rasakan dia habis kat port tu. Dia port. Park ataupun prison lah.
Oh, Arnold tak decoy. Hah? Dia baling decoy punya ni. Grenade tu. Kat mana? Kat belakang dia, kat atas. Babe. Tak ada heartbeat pun. Habis heartbeat tak boleh, tak boleh detect yang ghost kan? Hmm, tak boleh. Apa pun standby sini nyarap. Standby. Sekali dia datang dia punya recoil dia macam datang dia balik flash je kat bawah. Sepuluh. Oh shit. Kau tak kena tahu kan Daus. Ini tak ada orang. Oh dia dah belah, dia dah belah. Gas moving in. Rodok tu wey, babi geram lah tengok rodok. Dah, semua orang pancing tu. Rodok sebelah sana tu, dekat atas. Oh, ni dekat dia kau tengok bazooka, semua nenek bazooka semua datang je. Tak tenti guys. Tak boleh ni orang. Tengok 10 lah terus gerak. Tak ada 10, 5 kot. Tengok circle lah, tengok circle. Ya, dia tinggal 5 orang kita gerak. Bukan 5 orang, tinggal 5 squad lah. Ya, tu kan. 5 orang, 3. Kalau kalah, tak tahu. Emang tai lah kita. Emang budak pelanda. Tadi ada ada beat, tapi mana tu? Dia beat lain lah. Buat apa bodoh? Dah gila lah, bosan. Ni mana lockdown? Kau buat sini ya tadi dos sini ya. Apa kau buat? Kau buat cintu tadi bodoh. Ya tengok gas terusnya di mana. Tolong lapisan. 2 1 Yes! Di tengah-tengah. Di tengah-tengah. Baik. Kau buat apa bodoh? Kau mampu, memang tak tolong kau je. Steady, steady. Kau tengok ada masuk aku kat belakang, risau lah. Kau ni tengok, habis, habis. Eh, nanti dia masuk, jangan masuk. Cukup dia masuk 3-3 tau, 3-3. Ah, oh, baru datang. Baru cakap. Eh, nanti kalau dulu masuk, Zaw sampai. Dia ingat kita, babi. Dia ingat kita. Dia ingat dia seorang tau tempat ni. Tu mesti dia terkejut. Masa mesti dia bagi tahu member dia siya. Member tapi dia kat atas. Tapi aku buat api tak ada tu tadi. Oh, daripada atas ghost, lah. Nanti kalau dia member, Zaw. Eh, ada orang di atas. Aduh. Main tu sini ada orang. Dah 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 balik lagi ni man. Ya apa apa. Eh, hilang lah. Yang dulu dia. Ada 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 ada. Kat atas. Ada kat dia datang, seorang datang. Aju lari. Timai timai timai. Gentle lah. Member dia ni tadi. Kau masuk ke tembak ke dalam? Kau masuk. Tembak ada orang belakang. Body armor. Siapa? Korang lah. Aku tak ada. Kosong habis lah. Laju lagi masuk. Mampus. Tu ada lagi saya ada benda decoy. Smok dulu kan. Member kesian dulu ni. Dua orang kan ni. Member pun aku dah cakap dah jangan masuk. Siapa buat aku macam ni? Oh,
Orang lain yang tadi kan. Yang tadi yang bunuh depan ni tak ada timbuk eh. Ah, yang depan ni dua orang ni timbuk. Ah, yang dia tu. Dia keluar kan kawan timbuk. Ah. Kat luar ni dia, kat luar penjara dia orang. Ah, tu tu. Dua duit sini, empat. Oh shit. Oh shit. Hello. Oh shit. Eh, tak apa, dekat. Ah, jaga dorang... jaga pintu ni, aku jaga belakang. Takut dia orang pada ni nak datang ni. Keluar sangat tu. Oh, sialah. Depan ni. There's a care package here. I'll take it. Ni dekat lagi daripada yang depan tadi tu. Berapa je? 13. Enemy UAV overhead. Mampus. Enemy UAV overhead. Babi. Mampus. Ah, tak tahu. Dia ingat kita kat atas. Enemy UAV overhead. Aku nak menegap lah. Kebas. I'll go this way. Forget about that. Okay, leh, chill dulu, load. Gas is inbound. Dekat pavement. Ah, 60 meters. Okay. Dia lari tu. Menghala ke dia sekarang? Baal, depan tu. Dia stay, dia camping. Dia stay tu. Dia snipe mode. Dia tak gerak. Okay. Dos, cuba tengok. Depan kau ni, turun. Kau tembak tau, Lik? Dia tengah fight. Ada member kan? Ada member datang belakang kanan. Memang tengah menghadap ke arah. Dah, member dah. Masuk. Revive. Cepat. Ni, cepat. You must get up. Zone. Only 5 are still active in the AO. Jom. Fuck, Allah. He's a guy still. What? Nah, dia tak sembak je. Memang sedap lah ni. Memang siapa yang duduk kat pizza lama-lama kan. Kalau ada dia ni sedap lah. Barang dah siap. Under 10 to go. Keep fighting. All right. Oh, depan dia. Oh, tak kena pula. Bodoh. Bodoh saya relax lah lu. Oh, tiga orang kan. Member dia mampu. Tinggal kan. Bodoh tinggal kan je lah. Dia nak mati. Bodoh kan. Tolong. Ui, serap. Laju bodoh dia. Dalam ni boleh nyuruk. Pakai pistol lu, Sial. Ini mengalir ke mana bodoh dia ni? Atau depan orang. Oh, Oh. Rotik. Dia betul nyorok sial ni. Gerak lah zone, bodoh sial. Peradau ni. Kiri kau bodoh. Ha tu. Oh. Ya, dua down, baik. Ha tu. Cepat bodoh. Baik. Tu lagi. Bro! Kepala dia! Yes! Baik, Syah. Menang, bodoh. Menang terus. Menang, dah menang. GG, Syah, dia pakai.
Disneyland. Lama juga ada, lama juga ada. Hahaha. In memorial. Lagi. Marilah. Aku nampak kepala dia, aku tembak terus. Kau tak nampak yang kepala dia seorang tadi? Depan kau tadi, Dose. Ada. Sebab tu aku tembak tak mati, dia tak down, aku yang down. Si baik tu, aku support tu. Dalamnya tu smoke tu lah, bikin gun shell. Smoke apa? Oh, gas. Gas. Smoke. Smoke eh. Salahnya smoke tu, smoke tu. Oh ya, alamak. Picu nak turun eh. Sekejap eh. Turun, turun, turun. Dan, mana? Mana? Battle Royale. Untuk pizza ni. Masalah? Jauh sangat. Avoid the gas. Get to the safe zone. Jadi, itulah. Rumah. Siapa? Kau ni terlambat kan? This is here. Eh, mana? Military eh? Camping kat tengah-tengah. Oh, okay. Yes, I'll go. Ada kawasan perumahan ni esok. Ini ada. Ambil terlebih tu, cari air rumah. Air rumah. Lepas tu, kau bawa. Depan air rumah. Leave it with me. Run through, lose tu. Run through, ambil terlebih. Lulu. Pergi dekat ni. Yang atas tadi kita dekat awal tu. Kemah-kemah. Yang loot time plan dia. Tak ada orang ke? Tak nampak orang? Ada. Ada orang dah terlepas tu. Ada orang. Tapi dia orang dah turun awal lagi. Mungkin lah. Mana pergi kat mana dia orang? Ada. Mama. Abang. Active movement. Nak try bunuh dia orang ah? Loot dulu, loot sini dulu. Oh, ni ada orang, ni ada orang. Fuck, babi. Aku kat kemah-kemah ni. Cetera, cetera, turun. Cari dia. Arung turun. Bang, timbak. Timbak kau. Habis aku punya ni. Rifle tu. Ada Odin tu. Ah, bounty kat sebelah. Rifle tu nak lawan macam ni. Baik, ni ada Odin kan? Babi kat aku ni. Ui, bantet. Ah, sial lah. Ni main, ni main. Oh, ramai. Oh, babi. Baik lah. Tiga orang tadi tu lah. Gulak. Gulak now. Fight to earn with deployment. Korang dua orang eh? Alah, gua seorang tu. Your enemy
his words. Kau tahu apa yang cakap dia spray? Sir. Ya, aku spray sebab nak bagi nampak. Ni spray aku spray dia. Eh, mana kau? Okay, sekejap aku tengok. Dekat belah kiri kau. You're up next, get ready. Ah, pantai tak depan aku ni terlampak sial. Mati eh? Ya mati. It's time. Break some. Sabar Raus, aku datang. Kau apa kena? Kau tahu mana? Dam. Kau mati dul. Oh, sekejap. Dia ada. Sebelah kanan tu beli loot tu. This is here. Aduh, aduh. Orang ke? Dia bounty mana tu orang lain bunuh. Mana saya kat atas bodoh bounty. Oh tu lah. Bounty target has been marked. Kill them. Oh, oh damn. Oh du. Gas is moving. Hari ini. Dalamnya ada ni. Ya, baik sekali. Shotgun tu. Kosong. Berapa duit sebelah aku? Nak pergi loot sini tak? Kat Ellie. Eh, jatuh pula. Leave it with me. Weh, macam mana nak isi lah. Oh, ada orang kat bongki. Baik, dapat duit. Berapa yang sibu ni? Cukup ni. Mana kedai? Chess. Kedai dekat ni. Vendor's here if you've got the cash. Mana kau Rus? Back, bitch! Ya, ada orang depan tu. I'll go this way. Kat ni. Enemies here. Alah, aku tak ada weapon tu. Forget about that. Nampak kan? Enemies here. Oh, tu turbo aku kat atas, atas guna. Right there. Kau pergi situ ke? Aku kat sini je, tapi tak tahu. Go on, assault rifle. Turun, turun men, turun men. Masuk turun bawah men. Ada orang kat depan tu. Aku tu tipu je. Tumpu cari duit dulu lah. Tak survive ni. Tu ah, tu. Ambil heli caw lah. Jom, jom. Wah, wah, wah.
Kat atas tu ada loot lagi, loot dulu kan. Weh, macam mana isi? Pantat. Rosnight! Eh, babi aku tak boleh isi. Ada apa Dan? Dah, dah, dah. Jumlah, cawa. I will fly it. Ya, ya, ya. Alright. Di mana ni? Ni eh? Mana tu? Atas. Weh, rodak lah. Ya, orang tembak. Cepat, cepat, cepat. Belakang dia. Belalu, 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 belalu. Udah, sana tu. Jangan dekat atas ni, ada orang ni. Oish, ya kena je. Aku tembak sebab dia kena tinggi ni je tak. Dia kat tengah. Sial lah kena je. Ui, kena siya. Babi. Gua stop. Nyawa separuh lagi. Nyawa Eli separuh. Jadi lembab, siya. Lebih asyik. Oi, Bobby mana sih? Sini. Kau. Weh, dia mampus, weh. Terus. Alah, Bobby ya. Aduh, ini dok kita kat dalam tu sia nak camping. Eh, mana luar? Eh, luar. Babi dalam ni. Dalam ni ada orang. Mana tu? Babi dua orang sial. Sial lah. Nak pukul buat ni dah. Cuba. Dia nak camping kita dulu. Mana chest ni? Di atas ke? Dekat atas, dekat dalam bangunan. Takut buruk nak naik. Mana boleh dah, tak sampai. Tahu aman. Diorang semua ni camping, macam babi. Maksudnya nanti kita main, kita kat tempat duduk situ ke, tak pergi mana lah. Ah, baik. Memang belajar parkour sih ya. Aku dia leh parkour. Pakai. Parkour ke parkour? Parkour. Saya parkour. Aku kan suka pistol tadi. Tak boleh ambil pistol yang sama. Pistol kau. Ha? Tak boleh ambil pistol yang sama. Dua-dua oh, ada tadi. Oh, sama. Memang camping sini pisang asal. Kalau dapat camping superstore baik. Tak boleh bimbing. Bisa buka. Oh, mampus aku. Oh! Baik! Oh, baik man. Settle. Alamak! Oh. Alah, bodoh punya bom weapon. Wise teacher. Oh. Dia dah
100 damage. Habis dah. Lagi kah? Hello, hello, situ. GG. GG. Makan. GG. Ciao, ciao.